Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yuqarribuna ilaika ya rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifina bika ya rabbal alamin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Okey, majlis yang ke Muhammad Al-Balisi an Zainab bintil Kamal sama'an an A'az ibn al-Ulayyiq an Syahdah binti Ahmad sama'an qala anba'ana Tarad ibn Muhammad fi amali qala haddatsana Al-Hasan ibn Umar ibn Burhan qala anba'ana Utsman ibn Ahmad wa huwa ibn Sammak. Ibn Sammak ini seorang ulama Baghdad yang terkenal dengan banyak nasihat-nasihat dia, banyak dengan nasihat-nasihat dan kata-kata hikmah dia. Qala anba'ana Ishaq bin Ibrahim al-Khuttali qala haddatsana al-Husain bin Ali ibn Yazid as-Sudai an abihi an Harun ibn Antarah an abihi an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna syahra Rajab syahrun azim man shama minhu yawman 15 Buddilat sayyi'atuhu hasanat wa nada munadin minas sama' qad ghufira lak fasta'nifil amal wa man zadahu zadahu Allah. Qala Ibnu Hajar wa huwa haditsun mawdu' la syakka fihi wal muttahamu bihi al-Khuttali. Wa ruwaina fi fawaidil qadhi an Abil Hasan ibn Sakhr qala haddatsana Abul Ala Ali ibn Ahmad al-Ahwazi qala haddatsana Ali ibn Ishaq Al-Mardini rasanya nih, Al-Madri, rasa Al-Mardini. Qala akhbarana Umar ibn Mudrik, qala akhbarana Syihab ibn Utsman Abu Mas'ud, qala akhbarana Khalid Az-Zayyat, qala balaghana anna Nuhan rakiba as-safinata awwala yawmin min Rajab wa qala liman ma'ahu minal insi wal jin sumu hadzal yawm fa innahu man shama minkum ba'udatin nar anhu masirata sanah wa man shama minkum sab'ata ayyamin ughliqat anhu abwabun nirani sab'ah wa man shama minkum samaniyata ayyamin futihat lahu abwabul jannati samaniyah wa man shama minkum 'ashrata ayyamin qala Allahu lahu sal nu'tih wa man shama minkum 15 yawman qala Allahu lahu ista'nifil amal faqad ghafara laka ma madha wa man zadahu zadahu Allah wa hadza mauquf wa sanaduhu dhaif. Ini mauquf maksudnya diriwayatkan oleh Khalid Al-Zayyat. Khalid Al-Zayyat dia tidak menyebutkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Justru hadis ini dikira mauquf dan bercerita berkenaan dengan satu kisah Israiliyat, ya tak, berkenaan dengan Nabi Nuh alaihissalam, dan tentu tak ada hadis sahih daripada Nabi SAW yang menyebutkan tentang perkara ini. Dan selain itu hadis ini pun dhaif, bukan cuma dhaif tapi sangat-sangat dhaif. Wa minha, kata Ibnu Hajar, ma akhbarana bihi Umar bin Muhammad Al-Balisi wa hadzal isnadul mutaqaddim ila Utsman ibn Ahmad qala haddatsana Khalaf ibn Husain ibn Hawamid qala akhbarana Zakaria ibn Yahya Al-Hazzaz qala akhbarana Fudalah ibn Husain qala akhbarana Syudaik Abu Abdullah an Al-Furat ibn Sa'ib an Maimun ibn Mahran an Abi Dzar radhiyallahu anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shama yawman min Rajab uddila atau adala siyam syahr. Siapa yang puasa satu hari di bulan Rajab maka bersama dengan puasa satu bulan. Wa man shama minhu sab'ata ayyamin ghulliqat anhu abwabul jahim sab'ah wa man shama minhu samaniyata ayyamin futtihat lahu abwabul jannati samaniyah wa man shama 'ashrata ayyamin baddalallahu sayyi'atihi hasanat wa man shama samaniyata 'ashar nada munadin qad ghafarallahu laka ma madha fasta'nifil amal wa
روى هذين الحديثين عبد العزيز الكتاني في فضل رجب له عن علي بن أحمد الرزاز عن عثمان بن أحمد بن السماك به، ورواه الحكم بن مروان عن فرات بن سائب عن ميمون بن مهران فقال عن ابن عباس بدل أبي ذر. أخرجه الحافظ أبو عبد الله الحسين بن فتحوي عن ابن شيبة عن سيف بن المبارك عنه ورشدين والحكم matrukan. Jadi hadis ini sangat-sangat lemah karena mengandungi dua perawi yang matruk. Qala Imam Ibn Rajab, qala Imam Ibn Hajar, qara'tu ala Fatimah binti Muhammad Ibn Abdul Hadi. Ini adalah salah seorang guru Ibn Hajar yang beliau jumpai di Syam, seorang musnidah yang memiliki banyak riwayat. An Hasan ibn Umar qala anba'ana Mukram ibn Abi Saqr huduran wa ijazatan. Qala anba'ana Sa'id ibn Sahal al-Khawarizmi qala anba'ana Abul Hasan an, ya ini silap tentunya, an ibni al-Akhram, yang betul adalah an Ali ibn Ahmad ibn al-Akhram. Untuk makluman, buku yang kita guna nih mengandungi banyak sangat kesilapan. Ya, saya tidak menggalakkan rekan-rekan sekalian untuk guna buku nih. Buku ini cari cetakan yang lain, tab'ah yang lain yang lebih baik. Tab'ah ini sangat-sangat teruk, banyak kalimat yang jatuh ya seperti ini, dan kemudian banyak kesilapan dalam sebutan nama perawi. Walaupun menggunakan nama muhakkik yang kita kenal, akan tapi nampak ulasan nota kaki memang cantik, akan tapi nas yang paling penting adalah nas milik mu'alif, dia macam tak ada tak diperhatikan sangat. Padahal yang penting dalam tahqiq itu bukan nota kaki, yang penting dalam tahqiq adalah nas kama yuriduhul muallif, itu yang paling penting. Akan tapi nampak sangat buku ni teruk pada bagian nas, akan tapi ulasan nota kaki yang diberikan perhatian lebih banyak, which is tak betul lah cara macam tu. Nota kaki tak ada pun tak apa, akan tapi yang paling penting adalah nas milik muallif yang ditahqiq dengan betul-betul dan ditunjukkan kekurangan ataupun kesilapan terkandung dalamnya. Okey, wa qara'tu ala Fatimah binti Muhammad ibn Abdul Hadi an Hasan bin Umar qala anba'ana Mukram ibn Abi Saqr huduran wa ijazatan qala anba'ana Sa'id ibn Sahl al-Khawarizmi qala anba'ana Abul Hasan an Ali ibn Ahmad ibn al-Akhram qala anba'ana Al-Husain bin Ahmad ibn Fathawayh. Ini pun salah lagi, Fathubah ditulis Fathawayh asalnya. ولفظ المتن أن رجب شهر عظيم يضاعف الله فيه الحسنات ويمحو فيه السيئات من صام يوما من رجب، فذكر نحوه وزاد فيه ومن صام منه 3 أيام أدخل الجنة، ولم يقل من صام 18، بل قال من صام 10 أيام لم يسأل الله شيئا إلا أعطاه إياه، ومن صام منه 15 يوما نادى مناد من السماء غفرت لك ذنوبك وبدلت سيئاتك حسنات فاستأنف العمل ومن زاد زاده الله. ومنها ما رواه الحافظ أبو محمد عبد العزيز أحمد الكتاني في كتاب فضل رجب له. Ini pun silap, Abu Muhammad Abdul Aziz wa Ahmad, harusnya Abdul Aziz bin Ahmad Al-Kattani fi kitab Fadli Rajabin lahu. قال ذكر أبو الحسن علي بن يعقوب بن يوسف عن عمران القزويني البلاذري قدم دمشق في سنة 74 و300 وحدثهم بها، فقال حدثنا أبو سعيد الحسن بن أحمد بن المبارك الطوسي بتنيس إملاء سنة 44. قال أخبرنا العباس بن إبراهيم القراطيسي بالموصل قال أخبرنا محمد بن زوران السليطي
Qala akhbarana Muhammad bin Umar al-Ansari an Malik ibn Dinar wa Aban. Aban ini adalah Aban bin Aban al-Raqashi, terkenal matruk. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala khataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabla Rajabin bi Jum'ah. Faqala ayyuhan nas innahu qad adhallakum syahrun azim, syahru Rajab, syahrullahil asam, tudha'afu fihi al-hasanat wa tustajabu fihi ad-da'awat, yufarraju fihi 'anil qurubat, la yaruddu la yuraddu fihi lil mu'minina da'wah, faman iktasaba fihi khairan du'ifa lahu fihi adha'afan mudha'afah, wallahu yudha'ifu liman yasha', 'alaikum biqiyami lailihi wa siyami naharihi, faman shalla fi yawmin fihi khamsina salatan yaqra'u fi kulli rak'atin ma tayassara minal Qur'an, a'tahu Allahu minal hasanati bi'adadi syaf'i wal watri atau bi'adadi syaf'i wal witr wa ba'da wa bi'adadi sya'ri wal wabar. Nah, ini pun salah, bukan wa ba'da tapi wa bi'adadi sya'r wal wabar. Udah sebanyak kulit sebanyak rambut dan bulu. Wa man shaba yawman minhu kutiba lahu bihi siyamu sanah wa man khazana fihi lisanahu laqanahu Allahu hujjatahu inda mas'alati munkarin wa nakir. Wa man tasaddaqa fihi bi sadaqatin kana biha fikaku raqabatihi minan nar, wa man wasala fihi rahimahu wasalahu Allahu fid dunya wal akhirah wa nasarahu ala a'daihi ayyama hayatihi. Wa man 'ada fihi maridan amara Allahu kirama malaikatihi bi ziyaratihi wa taslimi alaihi. Man shalla fihi ala janazatin faka'annama ahya mau'udatan. Ini pun silap lagi tulisan mau'udah, kurang waw ya. Wa man at'ama mu'minan fihi ta'aman ajlasahu Allahu yaumal qiyamah ala ma'idatin 'alaiha Ibrahim wa Muhammad sallallahu alaihi wa man saqa fihi syarbata ma'in saqahu Allahu minar rahiqil makhtum wa man kasa fihi mu'minan kasahu Allahu alfa hullatin min hulalil jannah wa man akrama fihi yatiman wa masaha yadahu ala ra'sihi ghafarallahu lahu bi'adadi kulli sya'ratin masatha yaduh. Jadi hadis ini berbincang berkenaan dengan galakan untuk mengikram anak yatim pada bulan Rajab. Kalau di Indonesia bulan Rajab sering juga disebut sebagai bulan anak yatim. Tak tahu kalau di Malaysia. Tapi kalau di Indonesia dia ada galakan untuk buat kumpulkan anak yatim, kemudian bagi sumbangan kepada anak yatim, dan apalagi usap kepala anak yatim. Dan ini adalah hadisnya ya. Hadis mengusap kepala anak yatim pada bulan Rajab. Ya, sebenarnya adalah hadis palsu. Okey, wa masaha yadahu ala ra'sihi ghafarallahu lahu bi'adadi kulli sya'ratin masatha yaduhu, wa man istaghfarallaha fihi marratan wahidah ghafarallahu lahu, wa man sabbahallaha tasbihatan aw hallala tahlilatan kutiba 'indallahi minadz dzakirina Allaha katsiran wadz-dzakirat, wa man khatama fihi al-Qur'an marratan wahidah ulbisa huwa wa waliduhu yaumal qiyamah kullu wahidin minhum tajun mukallalun bil lu'lu'i wal marjan wa amina faza'u yaumil qiyamah. Wa hadha haditsun mawdu' wa isnaduhu majhul. Wa minha ma akhbarana Abul Hasan Al-Mardawi bi Salihiyah Dimashq. Ini guru Imam Ibn Hajar yang beliau jumpai di Damsyik, dan Ibn Hajar menghabiskan cukup masa cukup banyak ke Damsyik untuk kumpul riwayat. Jadi selain dia menguasai ilmu diroyah yang sangat tinggi, beliau juga melakukan rihlah ke Damsyik untuk jumpa dengan pelbagai hufaz atau musnidin yang ada di Damsyik ya. Nah, beliau mengatakan ma akhbarana Abul Hasan Al-Mardawi bi Salihiyah Dimashq. Qala anba'ana Ahmad ibn Ali al-Jazari wa Aisyah binti Muhammad ibn al-Muslim qira'atan alaihima wa ana hadir wa ijazatan.
Jadi qiraah dan ijazah. Lah lepas tu Ibnu Ibrahim, Ibnu Khalil Al-Adami, ada rasa ada yang terjatuh di sini sama ada anba'ana misalkan ataupun akhbarana. Tapi biasanya anba'ana Ibnu Ibrahim, Ibnu Khalil Al-Adami. Qala anba'ana Mansur ibn Ali At-Tabari, qala anba'ana Abdul Jabbar ibn Muhammad Al-Faqih, qala anba'ana Al-Hafiz Abu Bakar Al-Baihaqi, qala anba'ana Abdullah Al-Hafiz. Anda dah sebutkan berkali-kali banyak kalimat jatuh di dalam buku ni kan, dalam nuskhah Tabyinul Ajab ni. Ana tak pasti sama ada jatuh daripada naskah asal buku ni, iaitu tulisan Ibnu Hajar sendiri, ataukah kesilapan kesilapan nasikh penulis buku ni, atau kesilapan pentahqiq yang mengeluarkan buku ni, yang menerbitkan buku ni. Manapun yang berlaku, kesilapan daripada naskah asal Ibnu Hajar, anda tak nafikan mungkin berlaku. Jadi mungkin memang dalam naskah Ibnu Hajar tu tak ada tulisan anba'ana ni, atau berlaku kesilapan. Kenapa? Sebab kita dah sebutkan di awal lagi bahawa buku ni ditulis oleh Ibnu Hajar bukan untuk diterbitkan. Beliau tak terbitkan kan buku ni. Tapi buku ni tulis untuk simpanan Ibnu Hajar. That's why dia tidak dibacakan kepada murid-murid Ibnu Hajar, dan periwayatan kitab ni pun secara wijadah. Bukan dia imla kepada murid-muridnya. Bukan Ibnu Hajar tulis buku ni kemudian dibacakan kepada murid-murid, murid kemudian tulis salin mengikut bacaan Ibnu Hajar. Kalau diimlakan oleh Ibnu Hajar, maka kemungkinan untuk berlaku kesilapan sangat-sangat sikit. Sebab majlis imla dihadiri oleh a'immah, murid-murid yang hebat, yang dia boleh detect kesilapan tersebut. Dan majlis imla ni sebelum mengimlakan, Ibnu Hajar pun akan cek naskah milik dia ni dibacakan dengan tepat, ya kan. Itu sebabnya perbezaan antara buku yang diriwayatkan secara imla dalam majlis sama' dengan buku yang diriwayatkan menerusi wijadah macam buku ni. Wijadah selalu banyak kesilapan-kesilapan berlaku. Itu sebabnya jangan ambil muktamad kepada buku-buku yang diriwayatkan secara wijadah. Kita boleh nampak sendiri first hand bahawa buku yang diriwayatkan secara wijadah berlaku banyak kesilapan. Dan sepatutnya muhakkik tanbih perkara tersebut, dan kita pun pembaca berhati-hati dalam meriwayatkan atau membaca buku yang diriwayatkan secara wijadah. Sayangnya sekali lagi anda pernah tunjukkan pada rakan-rakan sekalian bagaimana buku-buku yang diriwayatkan, buku-buku yang berkaitan dengan akidah banyak diriwayatkan secara wijadah, yang membuat kita, dan hari ini menjadi rujukan untuk mengatakan bahawa ini akidah Imam Ahmad, ini akidah si fulan, ini akidah si fulan, padahal buku-buku tersebut diriwayatkan secara wijadah, dan periwayatan secara wijadah mengandungi banyak kesilapan. Justru tidak boleh diiktimad buku-buku macam tu. Kalau tuan-tuan tengok buku-buku yang muktamad, yang kebanyakan dalam bidang fiqh atau bidang hadis, selalunya adalah diriwayatkan secara imla. Sebab buku yang diriwayatkan secara imla ni macam pada hari ini adalah buku-buku yang diterbitkan dengan penerbit, ya. Ada buku-buku catatan, saya kan anak sendiri punya buku-buku catatan yang anda simpan, dan ada buku-buku yang anda terbitkan. Buku yang anda terbitkan tu biasanya kita sudah go through satu-satu dengan teliti. Buku ni, naskah ni dibaca berkali-kali, di-proofread berkali-kali, editor pun baca dan lain sebagainya. Itu pun masih berlaku banyak kesilapan. Ya kan, ada kalimat jatuh dan lain sebagainya. Apalagi buku yang tidak melalui proofreading dan editing macam tu. Tentulah banyak kesilapan. Justru kita perlu berhati-hati dalam membaca buku yang diterbitkan pada hari ini. Kita kena clear, detail berkenaan dengan buku ni,
ditulis oleh imam tuh untuk diterbitkan secara imla, ataukah ini sekedar catatan pribadi yang kemudian dijumpai makhtutnya kemudian diterbitkan pada hari ini? Oke. Qala anba'ana al-Hafiz Abu Bakar al-Baihaqi qala anba'ana Abdullah al-Hafiz, ini pun silap, ini bukan Abdullah al-Hafiz tapi Abu Abdullah al-Hafiz. Abu Abdullah al-Hafiz adalah Imam al-Hakim. Sebab Imam Hafiz Abu Bakar al-Baihaqi berkata anba'ana Abu Abdullah al-Hafiz, beliau adalah al-Hakim. Qala anba'ana Abu Nasr Rusyaik bin Abdullah Ar-Rumi imla'an min asli kitabihi bit-Tabiran. Qala haddatsana Husain bin Idris, ini pun silap lagi, Husain ibn Udais. Saya baca ini pun tengok apa Udais nih. Yang betul adalah Idris ya, Husain ibn Idris. Qala akhbarana Khalid ibn al-Hayyaj an abihi an Sulaiman at-Taimi an Abi Utsman an Salman al-Farisi radhiyallahu anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam في رجب يوم وليلة من صام ذلك اليوم وقام تلك الليلة كان كمن صام من الدهر 100 سنة وقام 100 سنة وهو لثلاث بقين من رجب وفيه بعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم. هذا حديث منكر إلى الغاية. وهياج هو ابن بسطام الهروي روى عن جماعة من التابعين وضعفه ابن معين. وقال أبو داود تركوه. وقال صالح بن محمد الحافظ الملقب بجزرة. Saleh Muhammad Al-Hafiz Al-Mulaqab Bijazarah. Jazarah itu apa namanya? Kenapa dia dilakabkan dengan Jazarah? Sebab dia silap dalam membaca kalimat nih. Ya, sehingga terus menempel kalimat ini kepada diri dia ya. Dia Imam Hafiz Saleh bin Muhammad. وقال صالح بن محمد الحافظ الملقب بالجزرة الهياج منكر الحديث لا يكتب من حديثه إلا حديثان أو ثلاثة للاعتبار ولم أكن أعلم أنه بكل هذا حتى قدمت هرات فرأيت عندهم أحاديث مناكر كثيرة لهم. وقال الحاكم أبو عبد الله وهذه الأحاديث التي رآها صالح من أحاديث الحياج الذنب فيها لابنه خالد. انتهى. وروينا قريبا من هذا المتن من حديث أنس بإسناد مسلم رواه البيحقي أيضا من طريق عيسى ابن غنجار عن محمد المفضل بن عطية في رجب ليلة يكتب للعامل فيها حسنات 100 سنة وذلك لثلاث بقين من رجب فمن صلى فيها 12 ركعة يقرأ في كل ركعة فاتحة الكتاب وسورة من القرآن ويتشهد في كل ركعتين ويسلم في آخرهن ثم يقول سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر 100 مرة ويستغفر 100 مرة ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم 100 مرة ويدعو لنفسه بما شاء من أمر دنياه وآخرته ويصبح صائما فإن الله يستجيب دعاءه كله illa an yad'uwa fi ma'siyah. Ini hadis berbincang berkenaan dengan galakan melakukan salat raghaib, nama dia 12 rakaat. Jadi salat raghaib ada satu salat yang diamalkan oleh ahli Syam pada zaman dahulu selepas abad keempat Hijrah. Bentuk salat raghaib ada beberapa versi. Ada yang, dan ini adalah salah satunya, yaitu sholat raghaib dilaksanakan pada bulan Rajab sebanyak 12 rakaat tiap-tiap rakaat. Fatwa Izzuddin bin Abdul Salam. Lalu berlaku polemik antara dua-dua imam nih. Imam Izzuddin terus rad kembali kepada Ibnu Salah kembali rad kepada Imam Izzuddin. Akan tapi at the end of the day, para ulama mengatakan yang betul adalah Imam Izzuddin bin Abdul Salam. Semua ulama menyokong Izzuddin bin Abdul Salam dalam perkara ini dan menghukum bid'ah salat raghaib di bulan Sya'ban karena di bulan Rajab karena hadisnya maudhu, tak ada amalan ya, tak dicontohkan oleh baginda Nabi, para sahabat dan tabi'in.
Dan hatta Imam An-Nawawi yang biasanya selalu follow Ibnu Salah pun menyalahkan Imam Ibnu Salah dalam perkara ini. Dan ini adalah pandangan mu'tamad. Para ulama selalu mengatakan bahwa Imam Ibnu Salah silap dalam pandangan tersebut. Wallahu a'lam. Warwaina fi juz'in min fawaidi Hannad An-Nasafi bi isnadin lahu munkar ila Zuhri an Anasin annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'astu atau bu'istu nabiyan fi sabi wal ashrin min Rajab. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya dilantik menjadi nabi pada 27 Rajab. Faman shama dzalikal yaum kana kafarata sittina syahran. Ini pun hadis maudhu wa qad taqaddama hadza mauqufan an Ibnu Abbas fi hadisin tawil. Wa rawaina ini tuan-tuan boleh baca rawaina atau ruwina. Rawaina atau ruwina. Syekh Abdul Fattah Bughdah telah jelaskan dalam salah satu buku dia. Jadi sama, dan Imam Ibnu Salah sering guna kalimat rawaina nih. Imam Nawawi pun guna dalam pelbagai buku dia. Jadi kita boleh baca rawaina. Rawaina maknanya adalah rawaina nahnu rawaina an masyayikhina, atau ruwina. Ruwina maksudnya adalah ruwiya ilaina atau rawa lana masyayikhuna. Boleh digunakan rawaina atau ruwina. Wa ruwina fi fawaidi Abil Hasan bin Sakhr bi sanadin batil ila Ali bin Abi Talib misla hadal matan. Lakin qala fihi faman sama dhalikal yawm wa da'a ila iftarihi kanat kafarata 10 sinin. وروينا atau waruwina fi juz'i Abi Mu'adz Asy-Syah Al-Marwazi wa fi Fadail Rajab li Abdul Aziz Al-Kattani min tariqi Hamzah an Ibn Shawzab an Matar Al-Warraq an Shahr ibn Hawshab an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala man shama yawma 27 min Rajab kutiba lahu siyamu 60 syahran wa huwa al-yawm alladhi habata fihi Jibril bir-risalah. Siapa yang berpuasa pada 27 Rajab maka ditulis puasa 60 bulan, sebab hari itu adalah hari turunnya Jibril untuk melantik baginda Nabi menjadi seorang rasul. Jadi 27 Rajab dalam hadis-hadis ini disebutkan sebagai hari di mana Nabi dilantik menjadi rasul. Kalau kita 27 Rajab adalah hari Isra dan Mi'raj ya. Tak dijumpai hadis tersebut, hadis yang berkenaan perkara itu. Yang ada di sini adalah 27 Rajab adalah hari Nabi dilantik menjadi rasul. Itu pun hadis palsu. Wa hadha mauquf dhaiful isnad wa huwa amsalu ma warada fi hadzal ma'na. Hadis ini mauquf dan dhaif juga, sebab Syahr ibn Hawshab kata Syu'bah nazaku maksudnya dilemahkan oleh para ulama al-hadis. Akan tapi inilah hadis yang paling kuat dalam perkara ini. Wa minha ma akhbarana Ahmad bin Husain qala anba'ana Muhammad bin Ahmad bin Sulaim qala annahu akhbarahum qala anba'ana Abdul Aziz ibn al-Mun'im qala anba'ana Sa'id bin Muhammad Uttaf qala anba'ana Abul Qasim ibn Samarqandi qala anba'ana Amal Husain ibn Naqqur qala anba'ana Abul Hasan bin Jundi qala akhbarana Abu Ali Ismail bin Abbas al-Warraq qala akhbarana Al-Fadl bin Ya'qub Ar-Rukhami qala akhbarana Daud ibn al-Muhabbar. Daud ibn al-Muhabbar nih matruk dan bahkan dihukum kadzab. Qala akhbarana Daud ibn al-Muhabbar qala akhbarana Sulaiman ibn al-Hakam yakni ibn Awanah an al-Ala ibn Khalid an Makhul anna rajulan sa'ala Abu Darda an siyam Rajab faqala sa'alta an syahrin kanatil jahiliyah tu'azzimuhu fi jahiliyatiha wa ma zadahu al-islamu illa fadlan wa ta'zima wa man sama minhu yawman tatawwu'an yahtasibu bihi sawab Allah wa yabtaghi bihi wajh Allah mukhlisan atfa'a sawmuhu dhalikal yawm ghadab Allah wa ghallaqa anhu baban min abwabin nar walau a'ta mil'al ardi dhahaban ma kana haqqan lahu la yastakmilu ajrahu bi syai'in minad dunya duna yaumil hisab wa lahu 'ashru da'awatin mustajabat fa in da'a bi syai'in fi ajilid dunya u'tiyah wa illa uddukhira lahu minal khairi ka afdali ma da'a da'in min awliyaillah
وأحبائه وأصفيائه. ومن صام يومين كان له مثل ذلك وله مع ذلك أجر 10 من الصديقين في عمرهم بالغة أعمارهم، وشفع في مثل ما شفعوا فيه فيكون في زمرتهم حتى يدخل الجنة معهم ويكون من رفقائهم. ومن صام 3 أيام كان له مثل ذلك، وقال الله له عند إفطاره: لقد وجب حق عبد هذا ووجبت له محبتي، وأشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت ما تقدم من ذنبه وما تأخر. فذكر الحديث بألفاظ نحو هذا الجنس يقول فيه: ومن صام 9 أيام منه رفع كتابه في عليين، وبعث يوم القيامة من الآمنين، ويخرج من قبره ووجهه يتلألأ حتى يقول أهل الجمع: هذا نبي مصطفى. وإن أدنى ما يعطى أن يدخل الجنة بغير حساب. ومن صام 10 فبخ له مثل ذلك و10 أضعافه، وهو ممن يبدل الله عز وجل سيئاته حسنات ويكون من المقربين لله بالقسط. وكمن عبد الله 1000 عام صائما قائما محتسبا. ومن صام 20 يوما كان له مثل ذلك و20 ضعفا، وهو ممن يزاحم خليل الله في قبته. ما شاء الله. ويشفع في مثل ربيعة ومضر كلهم من أهل الخطايا والذنوب. Rabi'ah wa Mudhar adalah kabilah Arab yang paling luas ya. Orang Arab ini terbagi menjadi 2 antara kabilah Rabi'ah atau Mudhar. Jadi orang yang puasa 20 hari Rajab nih dia boleh kasih syafaat sebanyak kalangan daripada kabilah yang paling besar di kalangan Arab, yaitu Rabi'ah dan Mudhar. Kulluhum min ahlil khataya wa dzunub. Wa man shama 30 yawman kana lahu min jami'i dzalika 30 dha'fan. Wa nada munadin minas sama abshir ya waliyallah bil karamatil uzma. Wal karamah an-nadharu ila wajhillahil jalil fi murafaqatin nabiyyin wa siddiqin wa syuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tuba laka 3 marrat. غدا إذا انكشف الغطاء فأفضيت إلى جسيم ثواب ربك الكريم، فإذا نزل به الموت سقاه ربه عند خروج نفسه شربة من حياض القدس، ويهون سكرة الموت حتى ما يجد للموت ألما، ويطلع في قبره apa nih rayahu wallahu alam ويذل في الموقف ريان حتى يرد حوض النبي صلى الله عليه وسلم. وإذا خرج من قبره شيعه 70,000 من النجائب من الدر والياقوت ومعهم الطرائف والحلي والحلل، فيقولون يا ولي الله التجئ إلى ربك الذي أزميت له نهارك وأنحلت له جسمك، فهو من أول الناس دخول جنات عدن يوم القيامة مع الفائزين الذين رضي الله عنهم ورضوا عنه، وذلك هو الفوز العظيم. فإن كان له في كل يوم يصومه على قدر قوته فتصدق به فهيهات هيهات 3. لو اجتمع الخلائق على أن يقدر وأقدر ما أعطي ذلك العبد من الثواب ما بلغوا معشار العشر مما أعطي ذلك العبد من الثواب. Hadis panjang pernah kita baca, ganjaran sangat besar akan tapi maudhu'. Qultu wa hadha hadisun maudhu'un zahirul wada', kata Ibnu Hajar. Qabahallahu man wada'ah. Wallahi laqad waqafa sya'ri min qira'atihi fi hali kitabatihi. Sama waqafa sya'ri min hali qira'atihi. Faqabahallahu man wada'ah ma ajra'ahu 'ala Allah wa 'ala rasulih wal muttaham bihi 'indi Daud ibn al-Muhabbar tadi. Jadi kata Ibnu Hajar yang yang muttaham, yang dituduh membuat hadis palsu ini adalah Daud ibn al-Muhabbar. Awil Ala ibn Khalid kilahuma qad kadzab wa Makhul lam yudrik Abu Darda wala wallahi ma haddasa bihi
makhulun qat. Wa qad rawahu Abdul Aziz bin Ahmad wa qad rawahu Abdul Aziz ibn Ahmad Al-Kisai pula di sini. Tadi kita udah baca berkali-kali di awal Abdul Aziz ibn Ahmad Al-Kattani, tapi sekarang Al-Kisai. Sekali lagi ini adalah menunjukkan buku ini sangat banyak kesilapan, sama ada kelalaian daripada pentahqiq ataupun kesilapan daripada penulis naskah ini daripada Ibnu Hajar. Atau Ibnu Hajar tulis tersilap karena terlalu cepat menulis dan lain sebagainya. Wallahu a'lam. Wa qad rawahu Abdul Aziz bin Ahmad Al-Kattani yang betul bitulihi fi kitab Fadail Syahri Rajab min tariq Al-Harith ibn Usamah an Dawud ibn Al-Muhabbar. Faslun. Qala Ibnu Majah fi Sunan, akhbarana Ibrahim bin Munzir, qala akhbarana Dawud ibn Atha, qala akhbarana Zaid ibn Abdul Hamid, an Sulaiman bin Ali bin Abdullah bin Abbas, an abihi an Ibn Abbas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an saumi Rajabin kullih. Nah, kita sudah selesai semua perbincangan berkenaan dengan hadis-hadis palsu yang berkenaan dengan Rajab. Sekarang Imam Ibnu Hajar nak mengulas beberapa hadis yang tidak sampai kepada derajat palsu, akan tapi mengandungi permasalahan daripada lafaznya dari segi fiqh ya. Yaitu hadis pertama riwayat daripada Ibnu Majah. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an saumi Rajabin kullih. Nabi SAW melarang puasa Rajab seluruhnya. Jadi kalau kita baca buku ini seolah-olah hadis, kalau kita baca zahir hadis ini seolah-olah Nabi melarang puasa Rajab sama sekali. Melarang puasa Rajab sama sekali. Jadi jangan puasa Rajab keseluruhannya. Naha an saumi Rajabin kullihi. Jadi semua puasa di bulan Rajab adalah terlarang. Rawahu Tabarani fil Kabir an Mas'ad al-Attar an Ibrahim mislahu wa Dawud ibn Atha al-Mazkur layyadahu Ibnu Ma'in. Pertama, hadis ini diriwayatkan oleh Dawud ibn Atha, dia dhaif. Maknanya hadis yang melarang berpuasa pada bulan Rajab keseluruhannya adalah hadis yang dhaif karena ada perawi yang dhaif yaitu Dawud bin Atha. Tak ada larangan kita untuk berpuasa pada bulan Rajab. Tak ada larangan bagi kita untuk berpuasa pada bulan Rajab. Dan ini yang selalu saya ingatkan bahwa ketiadaan hadis sahih yang menggalakkan puasa Rajab bukan bermakna kita dilarang untuk melakukan puasa pada bulan Rajab. Bahkan dalil lain menunjukkan bahwa puasa Rajab adalah digalakkan karena dia adalah bagian daripada bulan haram. Nah, larangan ini kalau sahih hadis ini tentulah dia menjadi dalil yang kuat untuk melarang puasa Rajab. Bolehlah jadi gunakan jadi dalil untuk melarang puasa Rajab. Akan tapi hadis ini adalah hadis dhaif. Wa rawahul Baihaqi fi fadailil awqat min hadzal wajh wa qala Dawud ibn Ali laisa bil qawi. Wa innama riwayatu fihi min fi'lin Nabi sallallahu alaihi wasallam fa harrafa ar-ruwat al-fi'la ila nahi. Yang ada, kata Imam Baihaqi, yang betul riwayat yang lain yang lebih kuat adalah bukan naha tapi fa'ala. Fa'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam as-saum Rajab kullihi. Itu menurut Imam Baihaqi, fa harrafa ar-ruwat al-fi'la ila nahi. Perawi mentahrif kalimat fi'il fa'ala menjadi naha. Jawab fa'ala fa'ain lam dengan naha. Kalau kita tulis tulisan tangan mungkin mirip dengan naha. Jadi kemudian tersilap. Ini berlaku tahrif. Wa inna ma riwayatu fihi min fi'li Nabi sallallahu alaihi wasallam fa harrafa ar-ruwat al-fi'la ila nahi summa in sahha fa huwa mahmulun 'ala tanzih. Kata Imam Baihaqi lagi, sekalipun hadis itu sahih sekalipun. Okeylah, kalaupun hadis ini sahih misalnya, Nabi melarang berpuasa Rajab kullihi seluruhnya, maka larangan ini mestilah larangan tanzih, bukan larangan haram. Ini makruh saja, tak sampai kepada darjat haram. Wal makna fihi ma dzakarahu Syafi'i fil qadim. Makna hadis ini
seperti mana ucapan Imam Syafi'i dalam qaul qadim beliau, qal akrahu an yattakhidhar rajulu sawma syahrin yukmiluhu min baini syahr kama yukmilu Ramadan. Kata Imam Syafi'i, saya makruhkan, saya tidak sukai, saya makruhkan seseorang menjadikan berpuasa penuh seperti mana berpuasa penuh pada bulan Ramadan. Jadi kata Imam Syafi'i, kalau ada orang berpuasa penuh 1 bulan penuh, seperti mana dia berpuasa 1 bulan penuh pada bulan Ramadan, itu makruh. Itu makruh, bukan haram. Ya, akrahu di sini bukan bermakna haram. Tidak dinafikan. Imam Syafi'i sering guna kalimat akrahu bermakna haram. Ya, Imam Ibn Qayyim juga sering sebutkan dalam kitab I'lamul Muwaqqi'in bahwa makruh inda salaf bermakna haram. Tapi itu tak mutlak lah tuan-tuan. Tak mutlak. Tak semua makruh yang disebut dalam kitabul dan ucapan salaf maknanya haram. Tak. Ini pun jangan silap, jangan terlalu ekstrim sangat. Kita sebut makruh indah salaf maknanya haram atau makruh indah salaf maknanya makruh. Tak, kita kena tengok konteks. Kadang ada makruh makna haram, makruh bermakna makruh. Adakah makruh tahrim atau makruh tanzih? Tadi Imam Baihaqi katakan in sahha fa huwa mahmul ala tanzih. Tanzih maknanya makruh tanzih. Okey. Kata Imam Baihaqi lagi Imam Syafi'i lagi berkata qal wa kadzalika akrahu an yattakhidha ar-rajulu yawman minal ayyam wa innama wa innama karihtu hadza li alla yata'assa jahilun fayadhunnu anna dzalika wajib. Dan kenapa Imam Syafi'i katakan makruh perkara ini? Sebab beliau tak suka, beliau bimbang orang lain akan akan ingat perkara itu adalah satu kewajiban. Misalkan ada seorang ulama besar, dia puasa bulan Rajab penuh, misalkan. Lalu murid-muridnya yang jahil akan menyangka, guru saya puasa Rajab penuh. Mungkin ini bermakna bahwa wajib kita berpuasa penuh pada bulan Rajab. Dan mungkin ada setengah orang awam pada hari ini berpandangan macam tu. Orang yang berpuasa Rajab penuh adalah satu kewajiban. Kalau ada pandangan yang macam tu, maka silap. Yang silap adalah menyatakan puasa Rajab penuh itu wajib, itu silap. Tapi bukan bermakna puasa penuh pada sebulan Rajab haram. Tak. Bagi orang yang alim, yang bimbang, yang orang besar, ulama, guru, tok guru dan lain-lain, yang bimbang nanti orang awam tersilap paham, jangan buat. Sebab bimbang orang awam akan ingat bahwa ini perkara yang digalak, yang diwajibkan, ya kan. Akan tapi kalau ada orang buat puasa Rajab penuh misalkan, kita tak boleh hukumkan haram perkara itu. Sekiranya tidak ada mahzur yang tadi disebutkan oleh Imam Syafi'i. Ya, kita boleh katakan makruh, tanzih. Boleh makruh, janganlah buat. Kalau boleh puasa Rajab tu awak perbanyaklah puasa pada bulan Rajab, tapi janganlah sepenuhnya bulan Rajab tu sampai penuh macam bulan suci Ramadan, tak. Makruh buat perkara tersebut. Dan kalau orang tersebut orang alim yang dijadikan ikutan, lebih makruh lagi sebab akan membuat kesalahfahaman di kalangan orang awam. Ini pandangan Imam Baihaqi dalam Fadhailul Awqaf. Tuan-tuan boleh tengok dalam kitab beliau pandangan tersebut. Okey, qultu kata Imam Ibn Hajar wal hadithul ladzi asyara al-Baihaqi ilaihi min riwayat Ibn Abbas akhrajahu min tariq Utsman ibn Hakim an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yasumu hatta naqul la yuftir wa yuftiru hatta naqula la yasum. Jadi Imam Baihaqi tadi mengatakan kan, naha tahrif daripada fa'ala. Jadi orang tersebut riwayat tu meriwayatkan hadis Nabi secara makna. Yang hadis yang dimaksudkan oleh Baihaqi itu mana satu? Yaitu hadis sahih nih daripada Sa'id bin Jubair daripada Ibn Abbas.
Yaitu hadis Sa'id bin Jubair, ini hadis riwayat Imam Muslim. Sa'id bin Jubair ditanya berkenaan adakah Nabi SAW pernah berpuasa, Sa'id bin Jubair ditanya berkenaan dengan hukum puasa Rajab. Beliau menjawab dengan membawakan hadis Ibnu Abbas bahwa Nabi SAW kana yasum hatta naqula la yuftir. Nabi pernah berpuasa 1 bulan penuh sampai tak berbuka 1 hari pun. Dan terkadang Nabi berbuka 1 bulan penuh sampai tak berpuasa 1 hari pun. Nah, ini bermakna bahwa Nabi pernah buat puasa Rajab penuh, tapi bukan karena Rajab dia. Nabi memang macam tu. Ada 1 bulan penuh Nabi buat puasa penuh, dan ada 1 bulan yang lain yang Nabi buat tak berpuasa sama sekali dalam 1 bulan. Ini bukan hanya Rajab saja, tapi bulan-bulan yang lain. Jadi secara umum Nabi pernah buat macam tu. Okey, wa rawaina fihi fi kitab akhbari Makkah li Abi Muhammad Al-Fakihi bi isnadin la ba'sa bihi an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala la tattakhidhu Rajaban 'idan tarawnahu hatman misla syahri Ramadan idza aftartum minhu sumtum wa qadaitumuhu. Jadi ini pun satu hadis yang mengandungi larangan untuk berpuasa penuh macam bulan Ramadan. Ini menjadi sokongan pandangan Baihaqi tadi dan Imam Syafi'i tadi, yaitu larangan untuk berpuasa penuh bulan Sya'ban macam kita buat pada bulan suci Ramadan. Ya, illah larangan tersebut adalah agar jangan orang tersilap paham bahwa berpuasa pada bulan tersebut adalah satu kewajiban seperti mana bulan Ramadan. Hadisnya la tattakhidhu Rajab 'idan tarawnahu hatman misla syahri Ramadan idza aftartum minhu sumtum wa qadaitumuhu. Jadi orang akan ingat bahwa kalau berpuasa kalau batal puasa atau tak berpuasa pada bulan Rajab kena diqadha. Ini menunjukkan bahwa ini kesalahpahaman menyangka bulan tersebut adalah wajib. Wa qala Abdul Razzaq fi musannafihi an Ibn Jurayj an Atha kana Ibn Abbas yanha an siyami Rajabin kullihi alla yattakhidha 'idan. Jadi Abdul Razzaq meriwayatkan bahwa daripada Atha bin Abbas, ini isnad sangat sahih. Abdul Razzaq adalah murid besar Ibnu Jurayj, jadi riwayat beliau confirm muttasil. An Atha, Ibnu Jurayj an Atha. Ibnu Jurayj walaupun dia mudallis, ya kan, dan hadis ini menyebutkan an, tidak mentasrih sama, akan tapi Ibnu Jurayj adalah a'lamun nas bi Atha. Dia orang yang paling menguasai hadis-hadis Atha. Nah, orang yang macam ni tadlis dia diterima. Jadi kalau Ibnu Jurayj riwayat daripada Atha dan dia sudah gharbal hadisihi, dia sudah kuasai hadis-hadis Atha, hadis yang dia riwayatkan tak menyebutkan sama pun dikira muttasil. Sebab dia adalah orang yang paling menguasai hadis daripada Atha. Dan Atha adalah murid Ibn Abbas. So hadis ni sanad dia adalah sanad yang sangat sahih. Beliau meriwayatkan kana Ibn Abbas yanha an siyami Rajabin kulli alla yattakhidha 'idan. Ibn Abbas melarang puasa Rajab keseluruhannya. Tujuannya kenapa? Alla yattakhidha 'idan, supaya tak jadi macam Id. Macam Id itu adalah satu kewajiban yang mesti dibuat. Jangan sampai orang menyangka ini adalah satu kewajiban. Jadi hadis ini menyokong pandangan Imam Asy-Syafi'i yang mengatakan bahwa larangan berpuasa penuh pada bulan Rajab adalah makruh tanzih dan untuk menghindari pandangan misconception daripada orang awam yang menyangka dia wajib. Wa mislu hadza ma rawahu fi Sunan Sa'id bin Mansur qala akhbarana Sufyan ya'ni Ibn Uyainah an Mis'ar an Wabarah an huwa Ibn Abdurrahman an Kharsyah bin Al-Hurr an Umar anna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kana yadribu aydi rijal fi Rajab idza rafa'uha 'an at-ta'am hatta yada'uha fihi wa yaqul innama huwa syahrun kana ahlul jahiliyah yu'azzimunahu wa rawa dzalika wa rawa nahwa dzalika wa ruya nahwu dzalika an Abi Bakrah. Ini pun hadis yang sering digunakan oleh
kalangan tertentu untuk melarang puasa pada bulan Rajab, yaitu Sayyidina Umar memaksa orang untuk makan pada bulan Rajab. Dan ini bermakna bahwa Sayyidina Umar melarang orang berpuasa pada bulan Rajab dengan alasan innama huwa syahrun kana ahlul jahiliyah yu'azzimunahu. Ini adalah bulan yang dulu orang ahli jahiliyah mengagungkannya, yang sekarang udah tak boleh diagungkan lagi. Itu secara zahir ucapan tersebut. Apa komen daripada Ibnu Hajar? Dan untuk makluman tuan-tuan, Ibnu Hajar nampak di sini nak sokong pandangan Imam Syafi'i yang tadi telah disebutkan sebelumnya. Betul tak? Justru kalau kita baca satu kitab nih, kita kena baca jangan terputus-putus, jangan kita snapshot aja, kita ambil satu bagian out of the context, lalu kita nak tafsirkan pandangan ulama mengikut pemahaman kita. Kita kena baca dari awal sampai akhir apa konteks ucapan nih. Dan kalau kita tengok konteks ucapan ini, nampak Ibnu Hajar nak sokong pandangan Imam Syafi'i tadi yang diriwayatkan oleh Imam Baihaqi. Ya tak? Yang mengatakan bahwa puasa Rajab, keseluruhan Rajab bukan haram, tapi makruh tanzih, dan larangan tersebut berkaitan dengan agar tidak berlaku kesalahpahaman di kalangan masyarakat. Nah, hadis ini sering digunakan untuk menyalahi pandangan Imam Syafi'i tadi. Justru Imam Ibnu Hajar coba untuk meluruskan pandangan ini. Apa pandangan Ibnu Hajar dalam perkara ini? Fahadzan nahyu munsharifun ila man yasumuhu mu'azziman li amril jahiliyah. Kata Imam Ibnu Hajar, larangan ini maknanya adalah berkaitan dengan orang yang berpuasa bulan Rajab dengan niat mengagungkan jahiliyah. Jadi bukan karena dia puasa Rajabnya, akan tapi berkaitan dengan takzim jahiliyahnya. Itu ilahnya. Kenapa Sayyidina Umar melarang dan mewajibkan orang itu untuk berbuka puasa. Amma in samahu liqasdi sawmi fil jumlah min ghairi an yaj'alahu hatman aw yakhussa minhu ayyaman muayyanah yuwazibu ala sawmiha aw layalin muayyanah yuwazibu ala qiyamiha bihaitsu yuzannu annaha sunnah fahadha man fa'alahu minas salamah. Ini pun silap tuan-tuan, bukan minas salamah tapi ma'as salamah. Mimmas tusniya fala ba'sa bihi fa in khassa dzalika aw ja'alahu hatman fa hadha mahdzur. Tengok ucapan Ibnu Hajar, larangan. Adapun orang yang berpuasa pada bulan Rajab untuk berpuasa secara umum saja. Secara umum maksudnya apa? Saya puasa bulan Rajab ni karena bulan Rajab adalah bulan syahr haram, dan syahr bulan yang digalakkan, bulan yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya puasa pada bulan tersebut tanpa memandang menetapkan bahwa ada satu kewajiban. Ini wajib puasa bulan Rajab, tak, saya tak katakan wajib. Atau mengkhususkan hari-hari tertentu macam tadi, hari 27 kita kena puasa nih. Kenapa? Sebab hari ini adalah Nabi dilantik jadi Nabi. Hadis itu palsu. 27 adalah Isra dan Mi'raj. Kita kena puasa sebab pada hari ini puasa Nabi diangkat ke Isra dan Mi'raj. Itu pun tidak boleh. Tidak boleh kita mengkhususkan hari-hari tertentu pada bulan Rajab dengan keyakinan dan fadilah tertentu yang tak ada disebutkan dalam hadis. Atau kita menetapkan malam ni kita kena qiyam. Kenapa? Sebab 27 Rajab ada fadilah sendiri, 15 Rajab, itu tak boleh. Tengok. Ini yang dilarang, kata Imam Ibnu Hajar. Fahadha man fa'alahu ma'as-salamah mimma istusniya fala ba'sa bihi. Kalau ada orang buat macam ni bolehlah. Sesuai bulan, anda pun pelik kenapa orang melarang puasa Rajab sama sekali. Ada setengah orang buat macam tu. Nah, walaupun ada yang mengatakan, tak, kami tak larang. Awak kata bahwa tak ada dalil puasa Rajab itu adalah melarang. Betul tak? Apabila kita mengatakan tak ada dalil puasa Rajab, walaupun awak tak katakan larang secara sharih, tapi ucapan tu melazimkan melarang. Dan orang faham macam tu. Orang faham bahwa ucapan ni maknanya kita tak boleh puasa bulan Rajab sebab tak ada dalil sokol untuk puasa Rajab. Dan ini yang sudah berlaku di kalangan masyarakat, which perlu diluruskan semula. Tak boleh kita ekstrim ataupun ifrat tak boleh, dan tafrid pun tak boleh. Justru yang betul adalah seperti yang difatwakan oleh Imam Izzuddin bin Abdul Salam dan Imam
Ibnu Salah yang sering ana bawakan dalam perbincangan. Fa in khassa dzalika aw ja'alahu hatman fa hadza mahdzur. Kalau kita khususkan hari tertentu nih ada fadilah 27 Rajab, kena puasa ini yang mahzur, yang dilarang. Wa huwa fil mana' bima'na qawlihi la takhussu yaum wa huwa fil mana' bima'na qawlihi la takhussu yaumal jumu'ah bisyamin wala lailataha biqiyamin rawahu Muslim. Larangan ini macam Nabi melarang orang mengkhususkan hari Jumat untuk berpuasa atau berqiyam. Tak ada pengkhususan untuk kita mesti berpuasa pada hari Jumat atau qiyam pada hari Jumat. Wa in shamahu mu'taqidan anna siyamahu aw siyama syai'in minhu afdalu min siyami ghairihi fa fi hadha nazar wa yuqawwi, bukan wa yaqumu, wa yuqawwi, ini silap lagi, wa yuqawwi janibal mana' ma fi sahih an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yataharra sawma yaumin yufaddiluhu ala ghairihi illa hadzal yaum yaum Asyura wa hadzal syahr yakni Ramadan. Dan kalau orang yang meyakini bahwa berpuasa pada pada bulan Rajab ada kelebihan yang berbeza dengan puasa yang lain, maka ini yang silap, ini yang tidak dibenarkan. Ini wafih, kata Imam Ibnu Hajar, wafihi nazar, adalah kritikan dalam pandangan tersebut, dan beliau menguatkan pandangan yang melarang. Wa yuqawwi janibal mana' ma fi sahih an Ibnu Abbas. Kita lanjutkan sedikit lagi, tuan-tuan. Wa min dzalika ma anba'ana Nasrullah ibn Ahmad Syafahan qala anba'ana Muhammad bin Ahmad bin Abdullah Al-Harrani qala akhbarana Abdurrahim ibn Yusuf qala anba'ana Umar ibn Muhammad qala anba'ana Muhammad bin Abdul Baqi qala anba'ana Abdullah bin Muhammad Al-Khatib qala anba'ana Umar bin Ibrahim Al-Kattani qala akhbarana Abu Bakar An-Naisaburi qala akhbarana Bahr qala akhbarana Abdullah bin Wahab qala Bahr ini adalah Bahr ibn Nasr, Bahr ibn Nasr. Qala akhbarana Bahr, Bahr bin Nasr dia adalah imam ahli Mesir, ya, ahli Mesir, guru Nasa'i dan lain-lain. Qala akhbarana Abdullah bin Wahab qala haddatsani Muawiyah bin Salih an Azhar ibn Sa'id an ummihi annaha kanat dakhalat ala Aisyah fa dzakarat laha annaha tasumu Rajab. Faqalat Aisyah sumi Sya'ban fa inna fihi al-fadl. Qad dzukira li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nasun yasumuna Rajab faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa aina hum min siyami Sya'ban. Wa rawahu Abdur Razzaq fi musannafihi, dan puasa antara puasa Rajab dengan Sya'ban, tentulah Sya'ban lebih digalakkan sebab suruhan Nabi sallallahu alaihi wasallam secara sarih. Wa rawahu Abdur Razzaq fi musannafihi an Daud bin Qais an Zaid bin Aslam annahu qala dzukira li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qaumun yasumuna Rajab faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam fa aina hum min Sya'ban qala Zaid wa kana aktsaru siyami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ba'da Ramadan Sya'ban wa yahtamilu anna taharrihi sallallahu alaihi wasallam siyama Asyura bi'ainihi kana li ghairi hadzal ma'na li'annahu sadara anna sawmahu kana muftaradan qabla Ramadan. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza fa'ala syai'an min at-ta'at wazaba alaih. Jadi larangan puasa Asyura, kenapa Nabi kekalkan, disunatkan puasa Asyura? Sebab dulu wajib sebelum ada Ramadan. Selepas ada Ramadan, puasa Asyura tidak lagi wajib, tapi Nabi terus laksanakan. Sebab salah satu sifat Nabi adalah kalau sudah mulakan ketaatan, Nabi akan terus lanjutkan perbuatan tersebut. Wa amma hadis wa Aisyah radhiyallahu anha ma raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akmala, ini silap lagi, akmala syahran qat illa Ramadan wa ma raaitu aktsara siyaman minhu fi Sya'ban. Fadhahiruhu fadilatus shaum fi Sya'ban ala ghairihi. لكن ذكر بعض أهل العلم أن السبب في ذلك أنه كان صلى الله عليه وسلم ربما حصل له الشغل عن صيام 3 أيام من كل شهر بسفر أو غيره فيقضيها في شعبان. Jadi ucapan Siti Aisyah yang mengatakan bahwa Nabi berpuasa banyak pada bulan Sya'ban seolah-olah menunjukkan bahwa kelebihan Sya'ban melebihi
bulan-bulan yang lain. Akan tapi kata Ibnu Hajar, kemungkinan Nabi berpuasa pada bulan Sya'ban adalah qadha. Qadha puasa-puasa yang pernah Nabi tinggalkan pada bulan-bulan yang lepas. Bukan qadha puasa wajib, tapi puasa sunat. Setiap bulan Nabi kena puasa 3 hari kan, pertengahan bulan, dan puasa-puasa yang biasa Nabi buat. Nabi kalau sibuk melakukan puasa tersebut dan tak berpuasa pada hari itu, Nabi akan qadha, dan bila diqadhanya pada bulan Sya'ban. Falidzalika kana yasumu fi Sya'ban aksara mimma yasumu fi ghairihi lianna li siyami Sya'ban fadilah ala siyami ghairihi. Wa mimma yuqawwi hadha ta'wil ma rawahu Abu Dawud wa ghairuhu min haditsil Ala bin Abdurrahman an abihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idza dakhala an-nisf min Sya'ban fala tasumu wa fi riwayatin fala yasumanna ahad wa fi riwayah idza dakhala an-nisfu min Sya'ban fa amsiku 'anis siyam. Hadis ini hadis tafarrud Ala bin Abdurrahman, dan ramai ahlul hadis melemahkan hadis ini. Kibar a'immah mutaqaddimin semua melemahkan hadis ini. Akan tapi mutaakhirin bermula daripada Ibn Hibban dan lain-lain mensahihkan hadis ini. Yang sahih adalah hadis ini ma'lul daripada sanad dan juga dari segi matan dia. Wa qad dzakara ba'du ahli al-'ilm anna ma'na hadzal nahyi lil mubalaghah fil ihtiyat. Jadi setengah ulama mengatakan larangan berpuasa lepas 15 Sya'ban itu bukan larangan mutlak, akan tapi larangan adalah sekedar ihtiyat. Ihtiyat. Li'alla yakhtalita bi Ramadan ma laysa bi ghairihi, agar tak bersambung Ramadan dengan puasa yang lain. Wa yakunu hadza bi makna nahyihi sallallahu alaihi wasallam an yataqaddama ahadun Ramadhana bi yaumin aw yaumain. Jadi larangan untuk puasa lepas 15 Sya'ban ini adalah macam larangan Nabi untuk memulakan puasa 1 hari atau 2 hari sebelum Ramadan. Itu adalah dilarang, macam puasa syak. Qala Abu Bakar At-Turtusi fi Kitabil Bid'ah wal Hawadits yukrahu apa nih? Silap pula, yukrahu takkan saum Ramadan ala salasati aujuh. Ini mungkin yukrahu saum qabla Ramadan ala salasati aujuh. Ahaduha annahu idza khassahul muslimun bisawm min kulli amin hasabil awam imma annahu fardun ka syahri Ramadan, atau ini yukrahu saum Rajab. Yukrahu saum Rajab ala salasati aujuh. Ahaduha annahu idza khassahul muslimun bisawm min kulli amin hasabil awam imma annahu fard ka syahri Ramadan wa imma sunnah sabitah ka sunnah sabitah. Jadi yang pertama, kenapa puasa Rajab dimakruhkan menurut Abu Bakar At-Tartusi? Abu Bakar At-Tartusi adalah imam besar di dunia Islam bagian barat ya, dan dia bermazhab Maliki kalau tak salah, atau mazhab Syafi'i. Imam Imam Subki pernah sebutkan dalam Tabaqat Syafi'iyah. Jadi beliau mengatakan makruh puasa Ramadan, puasa Rajab karena 3 sebab. Pertama, annahu idza khassahul muslimun, sekiranya dikhususkan oleh kaum muslimin macam puasa Ramadan. Mereka menganggap Rajab ini macam puasa Ramadan. Ini tentulah haram. Kita memiliki pandangan bahwa Rajab macam Ramadan, kena puasa macam bulan Ramadan penuh macam Ramadan, itu lebih bid'ah. Wa imma sunnah sabitah kas sunanis sabitah, atau orang berpandangan bahwa puasa Rajab ini adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kena penuh macam itu. Itu pun pandangan yang silap dan bid'ah, kena dibetulkan masyarakat, jangan punya pandangan macam tersebut. Wa imma li anna shauma fihi makhsusun bi fadli saumi sawabin ala siyami baqi syuhur, atau ada pandangan puasa Rajab ada kelebihan melebihi bulan-bulan yang lain. Itu pun pandangan yang silap. Walau kana min ala siyami baqi syuhur walau kana min hadza syai'un la bayyanahu sallallahu alaihi wasallam. Sekiranya ini betul berlaku, Nabi tentu akan jelaskan perkara tersebut. Wa qala Ibnu Dihyah as-siyamu amalu bir la li fadli syahri Rajab. Faqad kana Umar radhiyallahu anhu yanha an siyamihi. Jadi kata Ibnu Dihyah, puasa adalah amalan baik
boleh diamalkan bila-bila saja, bukan karena ada fadilah pada bulan Rajab. Dan Sayyidina Umar pernah melarang orang yang berpuasa macam tadi. Kalau ada orang yang berpuasa pada bulan Rajab karena memandang kelebihan tertentu pada bulan Rajab, ini yang dilarang oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu wallahu a'lam. Dengan demikian khatam buku kitab Tabyinul Ajab bima warada fi syahri Rajab Imam Hafiz Ibnu Hajar rahimahullah nafa'ana bi'ulumihi. Oke, ada apa persoalan sebelum kita bersurai?